Hari ini aku nak share dengan korang semua pasal siri Ultraman terbaru yang baru saja disiarkan semalam dalam channel YouTube Ultraman Official, iaitu siri Ultraman Decker. Siri Ultraman Decker ni seperti mana semua yang dah sedia maklum, dia adalah new generation bagi Ultraman Dyna. Okey, aku nasihatkan kepada sesiapa yang belum tengok lagi siri Ultraman Decker episod 1 tu, aku nak korang tengok dulu lah episod 1 tu, sebab aku tak nak korang tengok video aku ni lepas tu ada spoiler, nanti korang tengok episod 1 tu korang rasa tak enjoy pula. Sebelum aku nak share secara ringkas apa yang berlaku dalam episod 1 siri Ultraman Decker ni, aku nak bagi tahu kepada korang semua yang Ultraman Decker ni dia berlaku di dalam universe yang sama dengan Ultraman Trigger, iaitu universe Neo Frontier Space. Siri Ultraman Decker ni mengambil latar masa 7 tahun selepas ketiadaan Ultraman Trigger, dan juga dalam tempoh 7 tahun tu tak ada seekor raksasa pun yang muncul kat bumi. Maka disebabkan itu, kebanyakan ahli pasukan God Select telah dihantar untuk berkhidmat sama ada dekat ruang angkasa ataupun di planet Marikh. Malah dua senjata utama God Select, iaitu God Falcon dan juga Nursedece, telah beroperasi secara automatik sepenuhnya. Maksudnya, tak ada orang yang pandulah. Watak utama dalam siri Ultraman Decker ni adalah seorang lelaki muda yang bersemangat dan juga ceria bernama Asumi Kanata. Kanata ni bekerja di kedai biskut milik keluarganya, tapi mak ayah dia tak ada kat bumi sebab tengah pergi bercuti kat planet Marikh. Masa ni kat planet Marikh tu dah ada penempatan manusia. So manusia-manusia yang dari bumi ni, diorang pergi ke planet Marikh sama ada diorang memang bekerja kat sana ataupun melawat ahli keluarga kat sana. Dalam siri ni kita dapat tengok, bila bumi dah tak diserang oleh raksasa dalam tempoh 7 tahun, pihak TPU telah memotong bajet Jabatan Kajian Raksasa. Yelah, logiklah kan bajet kena potong sebab raksasa dah tak muncul 7 tahun. So buat apa nak kaji lagi pasal raksasa? Tapi tindakan ni sebenarnya telah memakan diri pihak TPU balik. Masa Kanata berada di Sorafune Spaceport untuk menghantar biskut kepada pelanggannya, orang-orang kat situ termasuklah Kanata terkejut dengan berita yang diorang terima, di mana diorang mendapat tahu bahawa ada pesawat-pesawat milik makhluk asing telah menyerang penempatan manusia di planet Marikh. Tak lama lepas dengar berita tu, tiba-tiba muncul pesawat-pesawat berbentuk sfera yang menyerang planet Marikh tu muncul kat bumi. Okey, ni bila aku cakap muncul kat bumi ni, biasanya kalau kita tengok cerita Ultraman kan, selalunya kalau aku cakap raksasa serang bumi, mesti Jepun je yang kena kan. Tapi kali ni dalam episod 1 siri Ultraman Trigger, pesawat-pesawat berbentuk sfera tu bukan saja muncul kat Jepun, malah muncul juga kat beberapa negara lain, antaranya seperti di Australia, USA dan juga Perancis. So lepas ni tak boleh lah kita nak cakap kata serang bumi, tengok-tengok serang Jepun je. Tak boleh lah cakap macam tu, sebab pesawat-pesawat Spera tu dah serang kat negara-negara lain juga. Pesawat-pesawat Spera makhluk asing tu mula menyerang orang ramai yang berada di Sorafune Spaceport. Masa tu pihak TPU tak cukup pasukan untuk menyerang balas pesawat-pesawat makhluk asing tu, memandangkan ramai ahli TPU dah berkhidmat kat angkasa lepas. Lepas tu tanpa disangka-sangka, bukan pesawat-pesawat Spera makhluk asing je yang muncul. Sekali nah kau, muncul seekor raksasa buat pertama kalinya selepas 7 tahun kat bumi. Nama raksasa yang muncul tu ialah Spherosaurus. God Falcon dan Nursedece dikerahkan keluar untuk menyerang raksasa Spherosaurus tu. Tapi bila Spherosaurus hentak kaki dia ke tanah, keluar satu kuasa elektromagnet yang terkena kepada God Falcon dan juga Nursedece, lalu menyebabkan kedua-dua pesawat tu tidak lagi boleh berfungsi. Kanata yang pada ketika itu baru saja membantu seorang perempuan keluar daripada runtuhan bangunan, terus mengambil senjata milik TPU dan membuat serangan terhadap pesawat-pesawat Spera makhluk asing tu. Kanata masa tu memang marah gila kat makhluk asing tu sebab telah menceroboh bumi, dan dia menjerit kat pesawat-pesawat tu supaya tidak memandang rendah kepada manusia-manusia di bumi. Tapi tanpa disangka-sangka, ada satu pesawat Spera makhluk asing tu telah menangkap Kanata dan menyebabkan Kanata masuk dalam dimensi yang berbeza. Masa tu Kanata ingatkan yang dia dah mati ya. Tapi sebelum tu aku nak tanya kat korang, korang nak tak belajar cara buat duit dengan trade NFT?
Trade NFT adalah salah satu cara yang paling padu untuk buat duit pada masa sekarang ni. Dengan ilmu yang betul, korang boleh dapat untung yang lumayan hasil daripada trade NFT ni. Kalau korang nak belajar, dapatkan panduan video belajar cara trade NFT dalam bahasa Melayu ni daripada High Wealth. Memang sesuai untuk sesiapa saja yang baru je mula nak belajar cara trade NFT. So, kalau korang nak dapatkan video panduan cara trade NFT dalam bahasa Melayu ni, aku ada letak link kat ruangan komen kalau korang tengok kat FB. Kalau korang tengok kat YouTube, aku ada letak link kat ruangan description. Dan kalau korang tengok video aku ni kat TikTok, aku ada letak link kat ruangan bio. So, jangan buang masa, cepat-cepatlah belajar cara trade dengan NFT ni dan buat untung yang lumayan. Okay, sekarang kita sambung balik dengan cerita kita. Lepas tu dalam dimensi tu, depan Kanata muncul satu susuk tubuh makhluk gergasi. Makhluk tu macam berkomunikasi dengan Kanata menggunakan telepati. Kemudian Kanata pun menyebut nama gergasi tu iaitu Decker. Lepas tu depan Kanata muncul satu device dan Kanata telah diarahkan untuk menggunakan device tu sambil menyeru nama Decker. Sekeping kad telah keluar dari bekas yang berada di tepi pinggang Kanata dan kemudian Kanata pun mengambil kad tu dan memasukkannya ke dalam device. Dan lepas tu Kanata pun menjerit shine, bright, flash, Decker. Lepas dah jerit macam tu, Kanata pun berubahlah menjadi Ultraman Decker dan berlawanlah dia dengan Spheresaurus. Sama macam cerita Ultraman yang lain, Ultraman Decker pun akhirnya berjayalah mengalahkan Spheresaurus menggunakan teknik serangan istimewanya. Ultraman Decker juga berjaya memusnahkan semua pesawat spera makhluk asing yang telah menyerang bumi. Cumanya, lepas Ultraman Decker berjaya memusnahkan Spheresaurus, Ultraman Decker nampak apa yang sedang berlaku di ruang angkasa luar bumi. Jadi Ultraman Decker pun segeralah terbang ke angkasa lepas untuk memusnahkan pesawat-pesawat spera makhluk asing yang berada di ruang angkasa luar bumi. Decker pun musnahkanlah satu persatu pesawat makhluk asing tu dan kemudian semasa dia nak menuju ke satu pesawat yang lagi besar, tiba-tiba muncul satu lapisan yang telah menutup ruang bumi. Dan bila Decker terkena kepada lapisan tu, dia melantun semula dan terus jatuh ke bumi. Ultraman Decker pun kemudian berubah semula menjadi Kanata dan Kanata pada ketika tu dia macam terkejut yang dia tak sangka yang dia boleh jadi makhluk gergasi macam tu. Dan selepas tu, dia telah ditemui oleh pengetua TPU Training School. Pengetua TPU Training School tu telah mengajak Kanata untuk masuk ke pusat latihan tu sebab dia nampak keberanian dan kesungguhan Kanata untuk melindungi bumi. Kemudiannya, keluar satu berita yang mengatakan bahawa bumi telah ditutupi oleh satu lapisan misteri dan menyebabkan tak ada sesiapa pun yang boleh keluar dari bumi dan orang yang nak masuk ke bumi pun tak boleh. Malah, nak berkomunikasi dengan pihak yang berada di luar bumi pun diorang tak boleh nak buat disebabkan lapisan tersebut. Lapisan tu sebenarnya telah dibuat oleh pihak makhluk asing yang telah menyerang bumi dan juga planet Marikh. Di hujung episod 1 siri Ultraman Decker, kita dapat lihat yang Kanata akhirnya masuk menyertai TPU Training School. So, itulah dia cerita yang berlaku dalam episod 1 siri Ultraman Decker. So, kalau nak tahu apa yang berlaku dalam episod kedua, kita kena tunggulah minggu depan.